Okay, good morning ya. Selamat pagi. Kita sambung ya PDPC hari ini tentang pewarisan. Okay, terutama sekali pewarisan dalam manusia lah. Okay ya. Okay, kita lihat. First, kamu kena tahu apa itu maksud pewarisan. Okay ya, apa maksud pewarisan? Pewarisan ialah pemindahan. Okay ya, pemindahan ciri daripada ibu bapa. Ciri-ciri ya, ciri-ciri daripada ibu bapa okey, ciri-ciri daripada ibu bapa kepada anak-anak so that's why kamu boleh lihat ya. Apa yang diwarisi oleh anak-anak kamu adalah sebenarnya daripada ibu bapa mereka sendirilah. Okay, ya. So you can see, boleh lihat persamaan ya. Dari segi contohnya jenis rambut, warna anak mata, jenis cuping telinga dan sebagainya. Memang semuanya diwarisi daripada ibu bapa. Okay, ya. Sebelum saya sambung lagi, kita kena tahu apa perbezaan di antara ciri dengan trait. Sebab kamu akan... kamu akan lihat ya perkataan ciri dengan trait dalam penerangan dia. So kena tahu apa perbezaan di antara ciri dengan trait. Okey ya, perbezaan di antara ciri dan trait. Perbezaan antara ciri okey dengan trait. Okey, sambung ciri dengan trait. Kita lihat ya, ciri ialah sifat ketara yang boleh dilihatlah, okey ya. Okey, sifat ketara. Okey ya, sifat ketara yang diwarisi dan ditentukan okay, yang ditentukan oleh gen. Gen as for G-E-N ah, bukan gen ah. Okay. Dan trait ialah variant dia. Okay ya, variasi dia lah. Okay ya, variant bagi trait ciri tersebut. Variant bagi ciri. Okay ya, bagi ciri khusus. Ciri khusus. Okey, yang membezakan individu. Contohnya lah, okey ya. Saya bagi kamu satu contoh, okey ya. Okey. Jenis cuping telinga. Okey ya, jenis cuping telinga. Ialah dia punya ciri. Okey, ini yang kita panggil dia sebagai ciri. Ya, saya ulang sekali lagi, jenis cuping telinga ialah ciri. Sekarang sekian ya. Okey. Ialah ciri. Cuping telinga melekap, cuping telinga beza, itu ialah trait dia. Okey, ini kita panggil trait, trait yang khusus. So ada dua jenis lah, satu ialah telinga melekap dengan telinga bebas. Ini ialah trait dia. Okey ya. Cuping telinga ialah ciri dia. Okey, jenis cuping telinga ialah ciri dan secara spesifiknya ialah trait dia. So maknanya cuping telinga melekap ialah trait dia. Cuping telinga bebas ialah trait dia.
Saya bagi satu lagi contoh. Okey, ya, kita lihat. Okey, ya. Saya bagi satu lagi contoh. Okey. Use red pen lah. Okey. Warna mata. Warna mata. Okey, warna mata ialah ciri. So warna mata ada banyak jenis kan? Warna mata yang berwarna hitam ada, coklat ada, satu lagi ialah biru. There's only three colors. So maknanya anak mata hitam, anak mata warna mata hitam, coklat, biru ni ialah trait dia. Okay, so itu ialah beza di antara ciri dengan trait. So ciri ialah sifat ketara yang diwarisi. Trait ialah secara khususnya ciri tu yang membezakan individu. Contohnya jenis rambut ialah ciri. Trait rambut lurus, rambut kerinting. Okay, ya? So jenis rambut, saya bagi satu lagi contoh. Okay, ya? Okay, jenis rambut ini ialah ciri dia. Okay, rambut kerinting ataupun rambut lurus, ini dua ialah dia punya trait. So saya harap kamu boleh membezakan ya apa itu ciri dengan trait. Okay, kita pergi lagi. So selalunya trait ini dia dikawal oleh sepasang allele. Okey ya. Kalau kita lihat ya, go for another color pen. Okey. Kalau kita lihat, trait ini dia dikawal oleh sepasang allele. Dikawal oleh sepasang alim. Okay, ya, you boleh lihat dalam gambar rajah tu. Contohnya warna mata. Kalau warna mata, dia dikawal oleh sepasang alim dalam kromosom homologus. Jenis darah, dia dikawal oleh sepasang alim. So alim ni dia ada dua jenis. Satu kita panggil dia alim dominant, satu lagi ialah alim recessive. Okay, ya. Allele dominant dengan allele recessive. Kita lihat apa tu allele dominant dengan allele recessive. Okay, ya. Okay, allele dominant. Okay, allele dominant ni ialah allele, okay, dia akan mempamerkan ciri yang dikawal. Okay, akan allele ni dia akan mempamerkan ciri yang dikawal. Okay, ya. Dan dia akan menutup kesan allele recessive. Menutup kesan allele recessive. Okey, ya. Dan selalunya diwakili oleh huruf besar. Diwakili oleh huruf besar. Okey, ya. So kamu lihat, ya. Nampak tak kat sini? Allele ini maknanya A ini ialah allele dominant. Allele dominant. Dia diwakili oleh huruf besar kan? So ini ialah allele dominant, allele dominant. Kalau semua huruf besar maknanya dia ialah allele dominant. Okey, ya? Okey, kita lihat apa tu allele recessive. Okey. Okey, allele recessive.
Okay, allele recessive dia hanya akan menunjukkan ciri yang dikawal apabila allele dominan tak ada. So kalau dua-dua ialah huruf kecil, allele recessive baru dia tunjukkan sifat dia. Okay, kita lihat. Hanya akan menunjukkan ciri yang dikawal apabila allele dominan tidak hadir. Allele dominan tidak hadir. Okey. Ciri resesif hanya akan dipamerkan kalau kedua-dua pasang adalah resesif. Ciri resesif hanya akan ditunjukkan, ya. Tunjukkan atau dipamerkan apabila kedua-dua kedua-dua allele adalah resesif. Okey, ya, dua-dua resesif baru dia boleh tunjukkan sifatnya. So, selalu diwakili dengan huruf kecil. Diwakili dengan huruf kecil. Kita lihat, ya. Saya balik kepada gambar rajah. Okey, ya. So, hanya akan menunjukkan ciri kalau allele dominan dia tidak hadir. Okey, ya. Kamu lihat. Bila allele dominan dia tidak hadir, baru dia akan tunjukkan sifat dia. Okey, ya. Contohnya kita lihat. So, allele dominan. Maknanya ini huruf kecil. Ini ialah allele recessive. Allele recessive. Okey. Huruf kecil. Allele recessive. Okey, saya ambil satu contoh, ya. Okey, katakan trait dominan boleh menggulung lidah ialah trait dominan. Trait resesif tidak boleh menggulung lidah. Okey, ya. So, katakan okey, boleh gulung lidah. So, ini ialah dominan, kan? So, saya wakili dengan ciri. Okey. L besar. Okey, kalau tidak boleh gulung lidah. Okey, so ini ialah ciri resesif. Kita lihat, ya, allele, ya. Allele boleh gulung lidah dominan. Allele tidak boleh gulung lidah resesif. So allele dia kalau boleh dia dominan L besar. Kalau dia resesif dia adalah L kecil. So kita lihat, ya, gabungan dia L besar L kecil. Satu dominan, satu lagi resesif. So, sifat yang ditonjolkan ialah boleh menggulung lidah. Okey. Lagi satu contoh. Kalau L besar, L besar. Dua-dua dominan. So, sifat ataupun trait yang ditonjolkan ialah boleh menggulung lidah. Katakan allele yang dia, pasangan allele yang ada ialah L kecil, L kecil. Dua-dua resesif. Betul? So dia tidak
boleh menggulung lidah. Okey, sebab dua-dua resesif, so dia tidak boleh menggulung lidah. Okey, saya ambil satu lagi contoh, rambut hitam dengan rambut perang muda. Okey, ya. Hitam ialah trait dominant, resesif ialah perang. Okey, ya, kita lihat. Okey, ingat ya, alis, satu alis saja. Kalau nak tonjolkan sifat, dia mesti wujud dalam bentuk pasangan. Okey, kita lihat satu lagi. Okay, I use a different color pen. Okay. apa tadi? Rambut hitam ya. Okay. Okay, rambut hitam. Okay, alis rambut hitam dominant. So H besar. Okay. Alil rambut perang dia resesif. So kalau resesif, selalu saya wakilkan dia dengan huruf kecil. Kalau dominant, saya wakilkan dengan huruf besar. So saya wakilkan dengan huruf kecil. So kalau rambut hitam, dia mesti ada sekurang-kurangnya satu alil dominant untuk dia tonjolkan sifat rambut hitam. So, maknanya kalau pasangan alil dia ialah H besar, H kecil, rambut hitam. Kenapa hitam? Sebab dia ada satu alil dominant di situ. Nampak tak? Ada satu alil dominant di situ. So, dia akan menghalang alil resesif daripada tonjolkan sifatnya. Okey, kalau dua-dua dominant, of course, rambut hitam. Okey. Dan kalau dua-dua ialah alil resesif, baru dia boleh tonjolkan alil sifat trait resesif dia, iaitu rambut perang. Okey. Saya harap kamu faham ya tentang pewarisan dan juga alili. Kita akan bincang lagi mendalam dalam lesson yang seterusnya. Thank you.